I'm recalling a teammate. Thanks. Sangit jalan ni kaisa guys, sini check lah tuan lagi. Tio tio. Mereka close mana? Sini check apa tak kau ini? Tola, dah saya kita. Pang pang pang. Kurang tu. Aha. Gua armari senda. Bad. What is this? Saya ke? Mana sedih? Saya pergi entah. Boleh mobil lagi ya. Sorry, aku lagi. Kola. Sini sini. Kau nak makan apa? Jumpa sahaja di kota.